Don't forget to subscribe. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. 待たせたね。 Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. Yeah.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Huh.
貴様か。 Round 1 Fight. Round 2 Fight Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. 貴様か。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Great. Round 4. Fight. KO. You win.